Assalamualaikum. Hai. Pada hari ini saya akan menunjukkan tutorial bagaimana untuk menghasilkan cop nama secara digital. Jom kita belajar. Terdapat dua perisian yang akan digunakan untuk menghasilkan cop nama digital, iaitu perisian yang pertama Microsoft Word dan perisian kedua Acrobat Reader DC. Berikut merupakan langkah-langkah untuk menghasilkan cop nama. Pertama, klik pada perisian Microsoft Word. Langkah kedua, pilih blank document. Langkah ketiga, anda boleh menaip maklumat mengenai cop nama digital anda. Langkah keempat, anda boleh menukar jenis tulisan. Saiz tulisan dan juga warna. Langkah kelima, untuk mendekatkan jarak di antara satu baris dan satu baris yang lain, highlightkan semua, klik pada spacing dan pilih remove space after paragraph. Langkah keenam, pilih pada File, Save As, Desktop, nama fail cop digital anda, save dalam bentuk PDF. Seterusnya, langkah-langkah untuk meletakkan cop nama ialah: langkah pertama, klik pada borang yang hendak dicop yang berformat PDF. Seterusnya, pilih pada Tools dan pilih Stamp. Klik pada Open dan pilih Custom Stamps. Pada Custom Stamps, pilih Create dan masukkan fail cop nama digital anda. Klik pada OK. Seterusnya, masukkan nama kategori dan nama stamp. Klik OK. Langkah keenam, klik pada stamp dan pilih nama stamp anda. Langkah terakhir, letakkan cop mengikut kesesuaian dan kecilkan saiz.
Selesai.